Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telah sampai kepada saya sebuah video yang boleh dikatakan uh, isu yang disampaikan yang diutarakan dalam video tersebut adalah sesuatu yang boleh dikatakan hampir setiap Ramadan ia berulang. Okay. Jadi ayuh kita tonton kemudian saya berikan ulasan, react dan kritikan. Barang siapa selama hidupnya pernah meninggalkan sholat tetapi tidak dapat menghitung jumlahnya maka shalatlah pada hari Jumat terakhir bulan suci Ramadan sebanyak empat rakaat dengan satu kali tasyahud yaitu tasyahud akhir saja tanpa tasyahud awal. Setiap rakaatnya membaca Al-Fatihah, kemudian surat Al-Qadar 15 kali dan Surah Al-Kautsar 15 kali. Adapun lafadz niat sholatnya yaitu ushalli sunatan li faratis sholati arba arokaatin mustaqbilal al lillahi taala. Artinya, saya niat sholat sunnah untuk mengganti dan menebus sholat yang tertinggal empat rakaat menghadap kiblat, karena Allah Taala. Allahu Akbar. Saidina Abu Bakar berkata, aku mendengar Rasulullah, shallallahu alaihi wasallam bersabda. sholat tersebut sebagai kafarat atau pengganti sholat 400 tahun. Jadi silakan mengamalkan dan membagikan pengetahuan kepada saudara kita. Semoga menjadi sedekah ilmu. Baiklah kita sudah pun mendengarnya ya. Jadi seperti mana yang saya kata tadi, hadis yang disebut oleh ustaz agaknya lah dalam video itu adalah sesuatu yang berulang setiap tahun, setiap Ramadan ya. Mungkin ustaz yang berbeza, Mungkin video yang berbeza tetapi hadis yang sama. Yang ini pada Jumaat terakhir dalam bulan Ramadan. Kononnya ada solat yang boleh menjadi kafarah. Penghapus ataupun pengganti bagi solat-solat yang pernah ditinggalkan sejak zaman awal dulu. Yang entah berapa bilangannya apa ya. Baik. Sebelum nak ulas tentang hadis tersebut. Jom kita ulang kaji tentang solat qadar. Okay? Solat qada ni solat yang dilaksanakan di luar waktunya dan ada tiga jenis. Pertama ialah solat qada di mana seseorang itu terlupa, tertidur ataupun tersilap kiraan waktu solat. Maka apabila dia teringat, apabila dia mengetahui kesilapannya, bukanlah teringat, apabila dia sudah ingat, okey, apabila dia sudah jaga ataupun dia tahu kesilapannya, maka dia segera qada solat fardunya itu. Okey ini yang pertama ya. Yang kedua ialah orang yang memang solat, dia memang solat lima kali sehari akan tetapi wala bagaimanapun namun begitu ada satu salah faham dalam dirinya bahawa solat ni boleh suka-suka je boleh qada. Tak ada tak ada mudarat apa tak ada perang ke tak ada bom nuklear meletup ke apa ke. Bagi dia solat ni macam ada pilihan. Sama ada anda buat dalam waktu atau buat di luar waktu. No problem whatsoever. Ha, macam sekarang ni bulan Ramadan kan. Okey, ramai saja yang berbuka puasa di luar. Kan? Dengan kawan ke, dengan family ke, dengan apa ke. Namun, cuba tanya mereka atau kalau di kalangan para penonton, penonton pun ada, cuba tanya diri sendiri solat maghrib tu macam mana. Ha, di kalangan mereka ada yang memang solat maghrib. Cuma bagi mereka boleh kodol lah. Nanti saya kodol lah sekarang ni saya nak buka puasa ada event pejabat ke ada event dengan rakan-rakan kerja ke nak buka puasa sama-sama sama-sama dengan rakan aa, pelajar ke apa ke kan so bagi mereka solat itu boleh saja di sesuka hati jadi mereka memang solat lima kali sehari tapi bukan dalam waktunya ya jadi ini adalah satu salah faham yang perlu segera diperbetulkan dan kalau kalau ada yang melakukannya hendaklah segera bertaubat. Okey, yang itu kategori kedua ya. Kategori yang ketiga ialah solat yang ditinggalkan sejak zaman muda ataupun sejak akil balik. Ha, okey. Jadi sekarang ni umur 40, umur 50, umur 60 baru sedar lalu macam mana ni nak qada solat daripada katakanlah akil balik umur 10 tahun kan. Jadi nak a uh, qada solat selama katakan sekarang umur dia 50 nak Kodol solat selama 40 tahun ke? Ha, dalam hal ini ada dua pandangan. Pandangan pertama yang merupakan pandangan jumhur ialah Ya, dia wajib kodol solat itu daripada dia akil balik Sampailah sekarang ini. Lakukanlah sedaya mana yang boleh. Ya? Pandangan yang pertama. Pandangan yang kedua ialah tak perlu kodol. Cukup dengan dia bertaubat. Dan mulakan kehidupan yang baru dengan penuh keinsafan Dan juga disiplin untuk melaksanakan solat 5 kali sehari. Okay? Ini pandangan yang minoritilah. Majoriti jumhur kata wajib qada sejak zaman akil balik itu. Kalau tak ingat bilangan ke apa ke, tak apa kira setiap hari lima kali. Okey. Baik. Tentang tiga kategori ini saya ada video-video tentangnya. Saya tak nak jelas lebih berlanjut di sini. Ini sebagai ulang kaji saja. Okey, sesiapa yang tertinggal kapal terbang, tertinggal kapal selam ke apa, jemput tonton video-video tersebut. Okey, dalam kotak carian YouTube tu, macam mana kita nak cari video, senang saja tulis nama orang dan tulis topik. Ha, macam dalam kes ini, dalam kotak carian YouTube tu tulis Hafiz Firdaus Salat Qadar. Ataupun Hafiz Firdaus Qadar Salat. Jadi akan keluar video-video saya yang berkaitan dengan Qadar Salat ini. Baik, kenapa saya nak ulang kaji benda ni? Teruslah masuk pada hadis tersebut. Ha, ada sebabnya yang akan saya jelaskan kemudian. Ya? Okey, sekarang kita masuk kepada hadis yang disebut oleh si Fulan tu. Ustaz ke Syekh ke apa pun saya tak tahu. Yang lebih kurang kononnya kononnya terdapat sebuah hadis yang sesiapa yang pernah meninggalkan solat dalam hidupnya ni yang dia pun sendiri tak terhitung banyak mana solatnya itu okey dia pun dah tak ingat ke banyak mana ke apa hendaklah dia okey solat aa, empat rakaat pada Jumaat terakhir bulan Ramadan okey empat rakaat tetapi satu tasyahud aja mana dia tasyahud akhir tasyahud awal tak ada alright dengan rakaat pertama setelah al-Fatihah dibaca surah Al-Qadar 15 kali, rakaat kedua setelah al-Fatihah dibaca surah Al-Kautsar 15 kali. Ha, itu solatnya dengan kaifiatnya. Okey, kemudian kononnya bahawa dengan melaksanakan solat tersebut ia menjadi kafarah. Kafarah ni penghapus dosa ataupun ustaz dalam tu tadi kata pengganti apa kepada solat-solat yang telah ditinggalkannya sejak 400 tahun yang lalu. Ha, bukan 40, 400 tahun yang lalu. Alright, um, si fulan atau ustaz dalam video tu tak sebut, tapi dalam riwayat itu sebenarnya ada sambungan lafaz bahawa kononnya para sahabat pun bertanya Aa, kenapa sampai 400 tahun padahal aa, manusia lazimnya hidup 60 atau 100 tahun saja. Maka kononnya dijawab bahawa 400 tahun itu bukan saja untuk orang yang melaksanakan solat tetapi juga untuk ibu bapanya, untuk isterinya, untuk anak-anaknya, untuk kaum kerabatnya dan orang-orang di lingkungannya. Okey jadi itulah lafaz hadis tersebut. Okey baik para penonton yang uh, jenis tajam, critical thinking mesti dah boleh kesan bahawa ini adalah hadis yang maudhu, hadis palsu. Kenapa? Buat satu amalan dia boleh memberi ganjaran yang besar. Dalam kes ini akah farah bagi solat solat-solat fardu yang ditinggalkan selama 400 tahun yang lepas. Tu yang pertama. Yang kedua, andai kata hadis ini wujud dengan darjat yang sahih atau hasan ya, andai kata sudah tentu terlebih tentu Sudah pasti terlebih pasti Para ulama' tak akan khilaf Tentang solat yang ditinggalkan sejak zaman aa, muda Ataupun sejak dari akil balik Tadi saya sebutkan Kategori yang ketiga Solat fardu yang ditinggalkan sejak akil balik itu Jumhur kata mesti kata Minoriti kata cukup dengan taubat kan Andai kata hadis tu benar-benar wujud Dengan darjat yang soheh Ataupun hasan Alright Sudah tentu tak akan berlaku khilaf lah hal ini Jumhur pun Baik yang jumhur pun ma Mahu pun yang minoriti akan kata apa Cukuplah bagi kamu Tunggu bulan Ramadan Jumaat terakhir Engkau semayanglah Empat rakaat Dengan kaifiat yang disebut tadi Kan Apabila jumhur ulama' Dan juga minoriti ulama' Menerangkan Tentang solat yang ditinggalkan sejak Akhir balik tu kan Sama ada kena Wajib kodoh semuanya Atau cukup bertaubat Bererti hadis tersebut memang tak wujud pun Okey Hadis tersebut memang tak wujud. Kenapa? Saya ulang balik. Seandainya ia wujud, mereka sendiri akan berkata ataupun menulis dalam kitab mereka, cukup untuk tunggu Jumaat yang terakhir bulan Ramadan dan solatlah empat rakaat dengan kaifiat seperti itu, ya. Jadi, uh, di sini ada dua petanda bahawa ia adalah hadis yang maudhu ataupun hadis yang sebenarnya tidak wujud. Uh, tiada asal-usulnya, ya. Baik, secara lebih spesifik tentang takhrij hadis tersebut, uh, ustaz Datuk Dr. Zulkifli Al Bakri dalam laman web beliau dan juga ustaz Dr. Abu Anas tak silap saya, dua-dua link saya ada bagi dalam kotak description. Di manakah kotak description itu? Sila tap pada tajuk video akan keluar satu kotak, di situ ada info-info lanjut ya. Baik untuk video saya mahu pun mana-mana video yang lain itulah tempat di mana orang yang buat video akan meletakkan info lanjut. Kalau tak jumpa sila cari, jangan tanya dalam ruang komen mana. Jangan WhatsApp saya mana, saya tak jawab punya. Okey, baik. Di situ saya ada bagi link yang uh, bagi uh, penerangan bagi darjah hadis ni ya. Ringkasnya hadis ini ataupun yang semisal sebab ada beberapa lafaz lain juga tapi sama juga merujuk pada Jumaat yang terakhir bulan Ramadan Okey adalah hadis yang dikenal pasti sebagai hadis maudhu ataupun hadis palsu ya. Diterangkan kepalsuannya oleh beberapa ahli hadis lah, seperti Imam asy ke, Mula Ali Qari ke, okey. Dan hadis yang kita yang ustaz tadi tu baca tu, okey. ah ha, itu adalah hadis yang tiada asal usulnya. Maknanya tidak ditemui dalam mana-mana kitab yang menjadi primary source yang ada sanatnya begitu. Kalau kita kita khurafat, kita kitab yang aswaja tu adalah tapi kita nak primary source. Maknanya riwayat Imam Al-Baihaqi ke, riwayat Imam Ahmad ke, riwayat Imam At-Tabarani ke. Ha, jadi tidak ditemui dalam mana-mana sumber tersebut apatah lagi sanatnya. Okey. Dia tiada asal usulnya dan macam saya kata kalau kita tengok matanya tu pun macam boleh dikenali itu adalah hadis yang palsu dan ia tidak pernah dijadikan hujah mahu persandaran oleh mana-mana ulama dalam isu uh, solat qada ni ya. Okey baik. Dan di sini kan saya tertanya-tanya, kenapakah sebahagian orang agama, berpakaian agama, cakap dalam bidang agama, macam tadi tu kan dengan kopiahnya, dengan baju agamanya, tapi mereka ni macam tak takut kepada ancaman neraka. Mereka ni tidak takut kepada hadis yang masyhur lagi mutawatir di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang sengaja berdusta atasku maka dia mempersiapkan tempatnya dalam neraka. Bagi mereka hadis ni tak muncul, tak wujud. Kalau wujud pun macam bagi mereka kan sebab sebelum nak sampaikan hadis, saya yang bukan orang agama pun belum sebelum saya nak sampaikan hadis apa saya semak dulu, kaji dulu, kaji darjatnya dulu, kemudian maksudnya apa semua kan. Tapi bagi sebahagian orang agama ni Nak kata segelintir ke sebahagian ke Bagi mereka tak ada sifat hendak mengkaji Hendak buat homework terlebih dahulu main, main, lantak, main sampaikan saja Dan sampai pun dengan begitu confident Macam kita dengar dalam video tadi tu Dia suruh membagi-bagikannya Maknanya forward lah, forward ataupun share Maknanya dia begitu confident dengan benda tu Alright So entah kenapa bagi mereka ni Hadis ancaman tentang orang yang berdusta di atas Rasulullah SAW ni macam tidak wujud. Ataupun mereka ni tak beriman pada hari akhirat ke macam mana, tak tahulah ya. Sebab hadis itu merujuk pada orang yang menyampaikan hadis yang diketahui palsu. Ataupun yang disyaki palsu. Ataupun yang tiada asal usulnya. Alright, sebab dusta ni bukan saja dia mereka cipta satu hadis. Tapi tepa, termasuklah juga menyampaikannya. Kan sebab macam kita dengar tadi kan dia sebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Abu Bakar lah diriwayatkan daripada Abu Bakar apa semua. Okey so ini bukan kes yang ini saja tetapi sebahagian orang agama yang lain yang memang memusykilkan kenapa mereka ni tidak ada langsung uh, sikap takut berdisiplin sebelum menyampaikan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya sebab hadis-hadis yang maudhu Da'if jidan ni tak boleh disampaikan kecuali dalam rangka untuk menjelaskan kelemahannya. Dalam rangka untuk menjelaskan kepalsuannya. Okey. Dan hadis mauduk ni bukan saja ancaman daripada Rasulullah SAW tentang orang yang berdusta. Tetapi ia juga boleh memberi kesan kepada sebahagian orang yang dia jenis, dia jenis angguk je. Asalkan ustaz cakap, ustazah cakap, syekh cakap, Uh, Tok Guru cakap dia angguk saja. Walaupun dia dalam bidang dunia, dalam urusan dunia dia super bijak, super brilliant, super genius. Tapi dalam hal agama dia jadi blur semacam. Dia jadi bengong semacam. Dia jadi tak tahulah kenapa. Lalu dia angguk saja. So orang macam ni, dia akan macam Okay lah, aku solat lebih kurang pun tak apalah Aku solat Macam saya kata apa tadi? Uh, ah, yang bila-bila masa pun boleh kodoh tak sempat kodoh pun tak apalah nanti Jumaat terakhir tu adalah nanti aku boleh semayang kan so some people bila dengar ustaz cakap dia memang percaya habis punya ok takkanlah ustaz menipu takkanlah ustaz tak tahu itu hadis palsu takkanlah ustaz buat video suruh bagi-bagikannya tapi itu hadis palsu kan ha. jadi mereka benar-benar percaya dan mereka akan solat lebih kurang tak apa, tak apa. nanti Jumaat terakhir Ramadan aku Aku buatlah solat yang special tu nanti. Okay, solat yang khas sempena Jumaat terakhir Ramadan. Di, di situ bahayanya tu. Okay, memang ada. Sebab saya ingat lama dulu, zaman sekolah, tahun 80-an, ada seorang kawan saya, sama kelas lah. Dia ni memang uh, nakal habis lah. Nakal habis dan solat pun lebih kurang. Tapi bulan Ramadan, solat terawih dia tak tinggal langsung. Solat terawih tak tinggal langsung. Setiap malam dia buat. Uh, bila saya tanya kenapa, Kenapa? Sebab kadang solat fadu pun dia tak buat. Yang tarawih tu dia buat. Okey, bila tanya kenapa? Eh, Hafiz, kau tak tahu ke? Aku buat malam ni. Ha, ni fadilat dia kau tengok ni. Ha, malas malas aku buat kau tengok fadilatnya. Kau ingat tak? Dulu ada hadis palsu yang tersebar bahawa pada setiap malam ada fadilat-fadilat tertentu untuk solat tarawih ni kan? Sekarang Alhamdulillah telah pun dihentikan penyebarannya itu. Jadi memang ada orang yang percaya. Memang ada orang yang solat fadu pun tak buat. Tapi yang terawih tu dia buat, dia tak tinggal. Sebab, aku buat ni, aku dapat tu, ha, setahun aku punya salah apa semua tu, cover lah. Okay? Moga-moga ha, kawan saya tu, saya ingat nama dia. Saya tak nak sebut di sini lah. Sudah pun bertaubat dan bijaklah berfikir ya, tentang hadis-hadis yang palsu ni. Inilah impact negatif hadis-hadis ni, sebab, macam saya kata, sebahagian orang, ustaz cakap, ustazah cakap, syekh cakap, tuan guru cakap, kau tengok serban dia besar mana? Kau tengok rantai biji tasbih yang dia pakai kau tengok dia kan takkanlah ustaz menipu takkanlah ustaz tu tak semak terlebih dahulu hadis yang disampaikan takkanlah macam-macam kan jadi memang mereka percaya 100% so mudaratnya di situ mereka akan tak apalah aku solat lebih kurang tak apalah aku begini tak apalah nanti Jumaat terakhir aku kodoh lah kan hmm. dan sebenarnya alasan tu pun tak betul juga sebab kalau dia fikir-fikir macam mana dia nak tahu yang malaikat maut tak datang menemuinya Just One day before Kamis sebelum Jumaat tu Dah ambil nyawa dia Andai kata hadis tu betul lah Andai kata hadis tu betul kan Bila dia menangguhkannya Okay So macam mana nak tahu Yang malaikat maut tak datang jumpa Dah ambil nyawa dia Just before that Friday kan ha. Jadi Para penonton yang dirahmati Allah Hati-hatilah ya Orang agama tidak semestinya menyampaikan perkara yang sahih lagi benar dalam hal agama hendaklah kita sentiasa mengkaji, menganalisa dan kita mengenal pasti ustaz-ustaz yang yang jenis siqah yang boleh dipercayai ya. Saya bukan kata semua orang agama tapi sebagai orang dia lihat orang agama je, wish confirm betul. Okey. itu ha, yang nak kena scam, kena tipu apa semua tu dengan orang agama. So kita kena pasti ustaz-ustazah yang kita yakin ha, siqahnya, sifat kepercayaannya, kejujurannya apa, ha, kita belajar daripadanya yang kita tak kenal apa sampai ke hadis macam hadis yang ustaz tu sampai dia tak kata pun kan riwayat siapa dah apa kan sebab memang tak dikenal pasti pun siapa yang meriwayatkannya tiada ada asal usulnya ya okey so dan kita selalu berdoa kepada Allah SWT agar Allah menemukan kita baik secara live ataupun melalui YouTube social media dengan ustaz ustazah yang bertakwa kepada Allah yang dengan ketakwaannya itu dia sungguh-sungguh akan menyemak terlebih dahulu apa yang akan dia sampaikan kepada audiens, kepada hadirin. Baik, ha, demikianlah ulasan riak dan kritikan saya. Saya akhiri dengan subhanakallahumma wabihamdika. Asyadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.